Program UMNO Bantu Rakyat 2.0 nyata tidak menyasarkan golongan tertentu sahaja sebagai penerima bantuan. Menurut pengerusi Biro Kebajikan UMNO, BIKUM, Dato' Dr. Samsul Anwar Nasarah, bermula di Selangor, biro itu mula mempelbagaikan bentuk bantuan termasuk motivasi pelajar. Selain bantuan kepada pesakit kronik, warga emas, golongan tidak berkemampuan, untuk kali pertama bantuan dana pendidikan, khidmat motivasi dan kit persediaan peperiksaan turut dihulurkan kepada pelajar memerlukan. Jadi ini perubahan sedikit daripada pendekatan kita buat sebelum. Kita akan sentiasa buat perubahan-perubahan sesuai dengan nekat pula. Jadi saya harap supaya ini Putri Kelang tadi dia akan terus ke bawah. Bagi kemudahan pelajar, BIKUM menyumbang RM10,000 kepada SMK Pulau Indah, Pelabuhan Kelang, manakala Pemuda UMNO Bahagian Kelang turut menghulurkan RM3,000. Turut disampaikan kit peperiksaan kepada 220 pelajar yang bakal menghadapi SPM tahun ini. Untuk pertama kali, sumbangan kelengkapan bayi dan wang tunai disampaikan kepada wanita bersalin di Kampung Raja Pelabuhan Kelang. Warga emas, Orang Melah Muhammad, 83 tahun, tinggal sebatang kara, turut menerima bantuan serta-merta RM200 sebulan selama setahun.